Tan Sri Azman Hashim dilahirkan pada bulan Julai 1939 di Kuala Lumpur. Mempunyai 13 adik-beradik, beliau dididik dengan disiplin yang tegas oleh bapa dan ibunya yang bekerja sebagai guru sekolah. Beliau telah bekerja dengan Tetuan O.L. Haynes & Co. Chartered Accountants dari tahun 1955 hingga 1960. Pada tahun 1954, beliau menduduki peperiksaan Senior Cambridge dan mendapat grade 1. Beliau telah ditawarkan perakaunan dengan beasiswa rancangan Colombo yang membawanya ke Australia dari tahun 1955 hingga 1960. Pada tahun 1960, beliau berkhidmat dengan Bank Negara Malaysia sehingga bulan Mei 1964 dan kemudian memulakan perniagaan sendiri iaitu Azman & Co yang kemudiannya berkembang menjadi syarikat perkongsian Azman Wong Saleh & Co Chartered Accountants. Beliau kemudian menyertai Lembaga Pengarah Malayan Banking Berhad pada tahun 1966 dan merupakan pengarah eksekutif dari tahun 1971 hingga tahun 1980. Beliau telah dilantik sebagai pengerusi eksekutif Kong Yik Bank Berhad pada tahun 1980 sehingga tahun 1982 dan menjadi pengerusi kumpulan M-Bank sehingga ke hari ini. Pada masa ini, beliau adalah pengerusi eksekutif M-Corp Group Berhad. Beliau juga adalah pengerusi Yayasan Kepimpinan Perdana Persatuan Perbankan Pelaburan Malaysia, Asian Institute of Chartered Bankers, Asian Banking School, Financial Industry Collective Outreach (FINCO), President Malaysia South-South Association, Malaysia South-South Corporation Berhad, Malaysia-Japan Economic Association, Persatuan Kelab Sahabat Penjara serta Pro-Chancellor Universiti Terbuka Malaysia. Tan Sri Azman Hashim merupakan seorang tokoh korporat yang sangat berjaya dan disenaraikan antara orang terkaya di Malaysia. Atas sumbangan dan khidmat bakti dalam dunia korporat, warga UMS mengucapkan syabas dan tahniah kepada yang berbahagia Tan Sri Azman Hashim atas pemasyuran sebagai Pro-Chancellor Universiti Malaysia Sabah.